Okey, dalam episod kali ni kita akan review sebuah kereta yang paling popular, model paling laris dekat Malaysia, sebuah kereta serba boleh, kereta yang boleh terbang, model yang paling diminati oleh kaum wanita. Lebih daripada 1 juta unit telah terjual dan menjadi model paling ikonik negara kita, Malaysia. Model nombor 1, inilah Pro 2 Myvi. Sebenarnya owner kereta ni adalah salah seorang subscriber channel ni. Dia contact saya, dia minta tolong saya reviewkan kereta dia ni. Saya tanya dia kenapa dia beli kereta ni. Dia jawab dia pun tak tahu kenapa dia beli kereta ni. Sebelum tu saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada semua subscriber yang sudi like, komen dan bagi support yang tak berbelah bagi. Saya nak minta maaf banyak-banyak sebab lately saya tak sempat nak reply komen-komen korang semua. Tapi percayalah, saya baca tiap-tiap satu daripada semua komen-komen korang semua. Terima kasih kerana terus berikan komen, semangat dan support yang membina, dan terus berikan fakta-fakta dalam komen korang. Saya appreciate sangat-sangat, saya hargai sangat-sangat, dan saya akan terus berikan perspektif dan info yang berbeza daripada review-review lain. So, jom kita tengok apa rahsia Pro 2 Myvi. Bukanlah satu model yang baru dalam market, tapi tak sah kalau review untuk Pro 2 Myvi ni tak ada dalam setengah channel review kereta. Sebab model ni adalah model paling laris sepanjang sejarah automotif dekat Malaysia ni. Dan model ni telah terjual lebih daripada 1 juta unit sejak tahun 2006, daripada zaman Myvi bulat tu kan. Tapi untuk model kali ni sangat berbeza, sangat berbeza. Untuk tahun 2018, Pro 2 dia pegang market share 50% daripada seluruh angka jualan compare dengan brand-brand lain. Kita ambil satu contoh, let's say dalam masa 1 bulan ada 20 kereta yang didaftarkan, 9 ke 10 daripada kereta-kereta tu adalah model-model Pro 2. Dan Pro 2 Myvi ni dia pegang hampir 50% daripada seluruh model-model Pro 2 tadi. Bermaksud kalau ada 20 kereta yang didaftarkan dalam masa 1 bulan dekat Malaysia ni, 4 ke 5 daripada kereta tu adalah Pro 2 Myvi. So sekarang kita nak tahu, kita nak kupas apa yang buatkan rakyat Malaysia tergila-gilakan sangat Pro 2 Myvi ni. Kita tengok view daripada luar, sangat cantik. Design dia kali ni dah berubah. Pada tahun 2017 dia orang launching kereta ni. Yang sebelum tu adalah Myvi yang bulat tu pada tahun 2006. First kali kita tengok lampu depan dia memang sangat menarik. Ada yang kata design lampu dia macam Saga FLX, tapi ada lain sikit sebab dia ada sudut turun bawah ke sini. Kalau Saga dia direct macam ni lah. And then diorang pandai letakkan chrome di tempat-tempat yang nampak, macam door handle. Yang ni untuk version 1.5, diorang bagi sekali dengan diorang punya skirting dan sport rim 15 inci. Kemudian kita tengok daripada tepi, kereta ni sebenarnya nampak lebih panjang, dia nampak lebih rendah. So design dia agak lebih sporty daripada Myvi yang sebelum ni. Belakang dia ada bagi spoiler. Kalau untuk color model lain, dia nampak lebih kontra. Yang ni adalah warna hitam dan yang ini adalah body color. Sama juga dengan dia punya skirting, nampak lebih menyerlah kalau warna yang lain lah. Kemudian lampu belakang, ada yang kata view daripada belakang kereta ni nampak macam Mercedes A-Class. Saya tak pasti, tapi mungkin ada sikit. Nampak cantik design dia kali ni. Dan dikatakan untuk Pro 2 Myvi kali ni, dia telah direka bentuk oleh anak Malaysia, designer Malaysia, engineer Malaysia. Tahniah. Ini adalah satu masterpiece. Pro 2 dan rakyat Malaysia sepatutnya bangga dengan Pro 2 Myvi ni. Dia ada touchpad dekat sini, dah canggih. Okay, not bad. Luggage dia agak besar untuk kereta yang kalau kita tengok daripada luar tak adalah nampak besar sangat, tak adalah nampak panjang sangat. Tapi untuk kereta compact car, ruang luggage dia ni boleh kata agak besar. Dan seat belakang dia kita boleh lipat 60-40 split. Dan ini satu lagi rahsia dia, selling point. Dia bukan sahaja bagi 4 sport rim, tapi dia bagi 5 sport rim dengan original size tyre. Kemudian satu lagi rahsia dia, kalau kita tengok Myvi ni, sebenarnya ramai owner Myvi sendiri tak tahu. Selain daripada kita boleh lipat seat belakang ni, sebenarnya kita boleh adjust dia punya kedudukan angle dia.
kita setting dekat sini. Ini kalau kita nak duduk tegak sikit orang belakang, dan kita boleh adjust lagi, baringkan lagi sikit. So dia ada 2 darjah kedudukan untuk seat belakang ni. So syabas Pro 2. Door handle pun chrome. Dia bagi sekali dengan smart entry. So dah tak payah pakai kunci. Ini kunci dia, agak cantik. Dia masih lagi bagi tempat masuk kunci dekat sini. Sepatutnya dia boleh masukkan benda ni dalam ni, macam brand lain buat, dia sembunyikan dalam ni. Tapi tak apa, kita tahu mungkin dia orang nak cut cost. Kalau kita unlock, tekan satu kali, dia cuma unlock sebelah driver saja, dan pintu-pintu lain dia tak akan unlock. Kalau nak unlock untuk semua pintu, kita kena tekan 2 kali. Ini adalah untuk safety. Kalau biasanya pemandu wanita drive seorang-seorang, parking kereta kat tempat yang sunyi, mungkin nak masuk kereta, takut ada orang masuk daripada pintu belakang sebelah sana. Tapi sepatutnya dia bagi option. Macam brand lain, kita boleh set sama ada kita nak buka pintu ini sahaja ataupun kita nak buka semua pintu. So kita nak tengok dalam pula. Once kita masuk kereta ni, kita akan nampak kereta ni sebenarnya sangat-sangat luas. Sangat-sangat luas. Kadang-kadang kita tak percaya, kalau tengok daripada luar, kereta ni tak adalah besar sangat. Sebenarnya designer Pro 2 Myvi ni bagi saya adalah genius. Kereta ni sebenarnya tak besar. Kalau kita tengok dashboard ni, dia rata daripada atas and then terus slope ke bawah. Dia tak ada tarik ke depan. Biasanya untuk model-model lain, dia orang punya dashboard, dia orang akan ke depan dan baru patah balik ke bawah. So dekat sini untuk kereta-kereta lain, mungkin glove box dia dah ada dekat sini, tapi dia orang ada extra legroom dekat sini lagi, dan dia lekukkan kat sini. So lutut kita tak adalah terlanggar glove box ni. So dekat sini ruang kaki agak besar. Satu lagi rahsia sebab apa kereta ni ruang kaki dia agak besar, sebab dia orang pendekkan dia orang punya seat. Biasanya kalau saya driving, saya akan letakkan something dekat sini. Tak boleh. Kalau kita letakkan barang, handphone dan sebagainya, dia akan jatuh sebab dia pendekkan seat ni. Kalau kita tengok reka bentuk seat dia, dia orang pendekkan, dan kebaikan dia orang dapat ruang kaki yang lebih besar. Tapi keburukan dia orang, driver ataupun passenger, kalau kita duduk, kita punya pelapik bawah ni akan tergantung. Sepatutnya dia orang bukan slopekan bahagian depan sini ke sini. Sepatutnya dia orang slopekan seat position macam ini. Bila kita driving, kita rasa lebih secure, kita tak rasa nak menggelungsur ke depan. Tapi dekat situ, inilah satu lagi rahsia kenapa Pro 2 Myvi ni nampak luas. Kemudian kalau kita tengok dia punya center console, dashboard tengah ni, dia orang pandai mainkan piano black ni. So mata kita akan nampak head unit ni lebih besar, padahal dia paras ini saja. Tapi yang ini dengan yang ini adalah sama color. So kalau model advance, paparan dashboard tengah ni nampak lebih menarik sebenarnya. Kita nak tengok pula dia punya meter cluster. Meter cluster dia pun dah canggih, warna biru, tulisan dia pun agak sederhana, kecil, tak besar sangat macam Myvi yang sebelum ni. Kat sini ada baki minyak dalam tangki. Eco idle, nanti kita akan terangkan tentang eco idle. Trip, average fuel consumption, agak lengkap, cuma tak ada service reminder. Kereta ni diorang dah bagi sekali dengan toll reader macam smart tag. Nampak tak benda ni? Ini adalah tempat untuk korang letakkan korang punya kad touch and go. Siap boleh check baki, korang boleh check. Alright, ini dia punya kad touch and go. So dah senang. So untuk pembeli Myvi ni, korang dah tak perlu dah nak pau salesman korang untuk belikan smart tag. Kesian diorang. Kemudian kat sini kita boleh laras ketinggian lampu depan, angle dia. Side mirror boleh lipat. Ini untuk offkan traction control kalau tersekat dekat pasir ataupun lumpur. Dan ini adalah eco idle. Sebelum ni kita ada buat satu survey dekat community post channel ni. Kita ada tanya pasal eco idle. Lebih daripada 50% yang bagi undian, diorang tak gunakan eco idle ni sebab bagi diorang agak annoying. Dan bagi saya ini adalah gimmick yang tak perlu bagi Pro 2. Sebab bagi saya memang agak annoying. Jumlah minyak yang kita dapat jimatkan dalam sesebuah perjalanan, sebenarnya kos minyak tu tak adalah jimat sangat kalau nak dibandingkan dengan harga bateri. Sebab bateri kereta ni dia gunakan bateri yang berbeza. Saya ada tanya dengan service center, kos untuk gantikan satu bateri tu lebih kurang 400 ke 500 ringgit macam tu, dan bateri tu boleh tahan selama 1 tahun. Dan bagi saya perbezaan sama ada korang gunakan eco idle ni ataupun tak, perbezaan minyak dia sebenarnya tak sampai pun 400 ke 500. So dengan eco idle ni sebenarnya korang jimat minyak sikit, tapi kos keseluruhan korang untuk gantikan bateri tu dalam jangka masa 1 tahun sebenarnya lebih mahal. So bagi saya Pro 2, kalau korang nak cut cost lepas ni, korang tak payahlah letak benda eco idle ni lagi, sebab memang ramai pun yang tak guna sebenarnya eco idle ni. Kemudian kita tengok pula dia punya gear console. Okay, gear knob dia cantik, ada leather finishing, nice. Dia menggunakan 4-speed automatic macam biasa. Diorang memang pandai gunakan ruang. Diorang bagi benda ni agak kurus, agak kecil. Alright, steering wrap cantik.
Button kat sini pun tak rasa macam plastik, dia gunakan material yang mahal. Kemudian design dashboard dia pun saya suka. Nampak ada 2 lapis ni. Nampak macam kereta yang mahal. Everything nampak solid, everything nampak kemas. Dia ada USB port, ada satu lagi USB port kat belakang ni. Tercabut pula. Ini adalah USB port untuk belakang. Owner kereta ni dia kata dia dah 2 kali hantar benda ni untuk fix benda ni dekat service center Pro2 Shah Alam. Dah 2 kali tapi benda ni masih berlaku. Owner kereta ni dia beli kereta ni bulan 2 tahun 2018. Mungkin ini adalah batch yang pertama. Pro2 pun ada aware tentang benda ni, dan saya percaya untuk stok-stok yang terbaru ni memang dah tak adalah yang tertanggal ni lagi. Kita pun dah tak dengar feedback yang macam tu. And then Pro2 tahu banyak yang beli kereta ni adalah pemandu perempuan, so dia letakkan diorang kata handbag holder, boleh lock dekat sini. So handbag korang dah tak perlu letak dekat atas seat sebelah sini. And then diorang letakkan satu poket dekat sini untuk letak telefon. Pandai tak diorang? So dekat sini Pro2 ni diorang tahu pembeli-pembeli diorang ni jenis yang macam mana. Diorang tahu pembeli-pembeli diorang ni cuma nampak apa yang diorang nampak. Contohnya kalau kita masuk kereta ni, apa yang kita nampak? Ruang dia luas. Kebanyakan orang memang takkan perasan pun tentang comfortness, kecuali orang yang betul-betul particular pasal kereta. Cuma bagi setengah orang macam saya contohnya, diorang lebih pentingkan diorang punya comfortness dengan driving position. Contoh macam steering ni, diorang pandai curi ruang dengan tarik steering ni agak rapat kepada dashboard. Orang tak perasan, tapi apa yang orang perasan adalah apa yang orang nampak dan orang rasa. Macam leather wrap ni, dia bagi leather wrap dekat steering ni, so orang feel, orang pegang leather wrap ni. So Pro2 tu adalah cara dia macam mana dia nak bagi feel pada dia orang punya pengguna. So mungkin brand-brand lain ada sesuatu yang mungkin korang boleh belajar daripada Pro2 ni. Pasti ada sebab-sebab kenapa dia orang masih lagi nombor 1 dekat Malaysia ni, dan angka jualan dia orang jauh lagi tinggi daripada brand-brand lain dekat Malaysia ni. So kita nak tengok kat belakang pula. Ini adalah view daripada belakang. Kalau kita tengok, legroom dia sangat-sangat besar, sangat-sangat luas ruang kaki dia. Dan kita adjust pun seat depan tadi masih lagi besar. Belakang pun dapat ruang kaki yang besar. So kat sini kita pelik, kereta ni daripada luar tak adalah nampak besar, tapi kalau kita masuk dalam, ruang kaki depan besar, ruang kaki belakang pun besar, dan bonnet dia pun boleh kata agak besar untuk kategori compact car macam gini. So dekat mana designer diorang ni sebenarnya curi ruang. Inilah satu lagi rahsia Pro2 Myvi ni. Kenapa ramai orang beli kereta ni? Sebab dia punya space. Banyak lagi fungsi-fungsi dan kelebihan, tapi kali ni kita nak ceritakan apa di sebalik rahsia kereta ni yang menyebabkan rakyat Malaysia tergila-gilakan dengan Pro2 Myvi ni. Kita dah ceritakan everything tentang Pro2 Myvi ni. Kita dah ceritakan tentang dia punya design luaran, kita dah ceritakan tentang dia punya ruang luggage dekat belakang ni, spesifikasi, ruang dalaman yang sangat-sangat luas, dan kita dah kupas apa rahsia sebenarnya yang buatkan rakyat Malaysia tergila-gilakan tentang Pro2 Myvi kali ni. So sekarang kita nak test drive kereta ni pula. Kita nak ceritakan tentang dia punya handling, kita nak ceritakan tentang dia punya performance, dan yang paling penting kita nak ceritakan tentang dia punya fuel consumption. Mungkin ini adalah senjata utama Pro2 Myvi. Tapi sebelum tu, macam biasa, bantu saya dengan 2 klik. Klik button like dan klik button subscribe dekat bawah ni. Terima kasih kerana terus support saya, dan tinggalkan pendapat korang di ruangan komen kat bawah ni tentang Pro2 Myvi. So, jom kita test drive kereta ni.